Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazee di game Karpaki Multiplayer. Okey, awak-awak kita, hari ini kita akan lanjutkan lagi kita punya explore bagi event Lada Vast 2114. Tak silap kita berhenti dekat alik kita nak main jatuh-jatuh tu waiter. So, tak apa buang masa, jom kita lanjutkan lagi explore kita. Tak silap saya, kita akan bertemu satu terowong yang terapung waiter. Jadi awak kita tengok je lah nanti, stay tune je. So, tak apa buang masa, jom kita mulakan gameplaynya. Let's go. Okay. Oh, telajak belakang sikit, belakang sikit, belakang sikit. Okay. Alamak, belakang lagi. Beri, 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 beri. Okay, sekejap. Ih, hampir-hampir. Dia orang gaduh apa tu, waiter. Okay. Yeah, eh. Tak boleh, turun bawah sana, waiter. Alamak, kereta pun dah terapung dah ni. Okay. Oh, tak lepas lah waiter. Okay, tak apa-apa. Okay, awak ni, jom, kita nak pergi mana ni? Follow owner tu, kereta owner dah gerak dah. Aduh, kena tukar balik ni. Naik kereta orang waiter, susah lalu lah. Dah lah simpul kereta je. Pelik-pelik awak kita tempat ni. Okay. Follow ni. Aduh dah. Mana? Lagi mana? Oh, tu atas tu eh. Okay, kita ikut saja. Sebab ni event orang waiter. Okay, on the way. Wow, magic. Baru nafis. Aduh, kenapa baru nafis selalu diwujudkan? Ada gift dah. Ambil aja. Baik, ada gift ambil. Fuh. Mana ya? Ni, gift ni. Ambil ya, gift. Ambil gift oh. Dah ambil belum? Dah ambil. Macam belum. Dah ambil dah tu. Tak ada tu. Ni boleh lalu? Tak boleh lalu. Ni pun tak boleh lalu. Korang kena bawa kereta dekat sini korang. Saya muskin ni. Ni kat mana pula ni? Eh, ada jalan. Hai. Aduh, pelik tu. Atas sana boleh naik tu, waiter. Ada pagar. Nak pergi ke mana ni? Sekejap. Kita ada akal. Kita pakai lah waiter. So sekarang ni saya nak tengok dulu macam mana saya nak jatuhkan kereta saya kat bawah ni. Dia macam gayanya kita kena pakai kereta ni waiter. Kereta apa benda kata?
kereta highlight yang sesuai lah tempat ni. Cak. Eh tak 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 Rindu. Boleh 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 boleh. Kita tengok dulu apa lagi yang ada kat sini. Weh, ada jalan lekuk-lekuk macam ni pula eh. Okey, jap. Yeah. Wei. Sekali lagi, sekali lagi. Dah jumpa dah cara. Sekali lagi, sekali lagi. Kita kena fikirkan macam mana kita nak masukkan kereta kita. Allah ya Allah, awak-awak kita ni kenapa lah ikut sebiji macam saya buat. Tengok dia orang sangkut tadi, 2-3 buah sorok sangkut. Tengok tu. Okay. Ready and go. Aduh, tak rok lah pulak tadi gagah. Okay. So dah boleh dah bawa kereta dekat sini. Wey mata fikiran tu kena kreatif awak kita. Okay, kita dah masuk dah sini. Aduh lah. Ha. Kan bijak tu. Meh, owner naik, owner. Jom owner naik. Ha, kan bijak tu. Wow. Hei. Terowong, tak siap lagi apa itu. Wow. Mata. Lubang setengah. Lubang tak Innova. Ini mana ada? Nova punya lah. Saya nak pergi kat lubang tu tapi tak boleh. Tak okey. So okey, tak boleh tak apa. Kita cari lagi. Aduh, sorry ya. Saya punya team memang macam ni. Oh, kita akan belajar. Kita nak tengok apa kesilapan, apa kekurangan. Ni boleh lalu. Tak boleh. Sekejap. Kalau tak, saya lompat pun tak ada guna enggak. Kosong-kosong. Sini tak boleh lalu. Jalan mati. Yo, sorry for late, man. Tak ada hal. Yo, kita pun dah nak stop dah ni awak kita. Sebab dah hampir sejam dah ni. Cuma sekarang ni, macam mana nak. Sebab dia ada pagar dekat atas tu awak kita. Saya pun rasa muskil lah. Kenapa dia letak pagar atas tu? Mesti boleh naik. Agaklah boleh naik. Doakan boleh naik. Doakan. Tapi macam tembuh je. Tembuh. Doakan boleh naik. Tembuh. Korang pasang tak ada pagar atas tu? Ke jalan kereta api tu? Saya nak naik atas tu. Tapi tak tahu macam mana cara dia. Oh, naik atas kereta api tu? Tak. Bukan nak ambil tu. Kita ambil jalan shortcut eh. Naik kereta api tu kita just lompat je. Saya tahu tu. Oh tu next event lah kita buat. Oh tu next event. Jadi kita saya nak explore dulu sini. Mana? Tu belakang tu tu. Nova cakap lorong taik dia. Okey, dah apa, kita pergi je dulu sebab banyak lagi kita boleh explore. Kalau kita punya kereta boleh masuk dalam ni lagi nice ni kita. Saya tahu cara sebenarnya nak turunkan kereta ni, tapi nak masuk kereta dalam kuasa ni saya tak tahu. Dan saya nak tahu berapa jarak jauh ni jalan kereta api ni. Dah mati dekat sana ke? Oh, ada lagi sambungan dia. Weh, kena try nanti kita kena buat atas ni. Korang pernah tak explore dekat atas tu? Ni jalan kereta api ya dekat atas ni eh. Pernah. Dia habis dekat mana dia habis?
Ah, dekat situ lah, dekat ujung sana. Dia balik tempat asal semula ke kita? Ah, rindu dekat. Gila lah team explore, pelik-pelik sungguh tempat. Tu lah betul lah dia punya ni. Apa kita jalan lu, kita jalan lu. Oh, di sini sebelah. Pelik-pelik apa kita. Jom kita mandi berjemaah. Jom. Jangan, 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 jangan. Oh, ah, jatuh. Ada laju sangat. Saya dah tahu macam tak ada jalan dah. Sini jalan mati dah kita. Tapi nice lah tengok jalan kereta api dekat atas tu. Oh, rindu. Yang ni boleh turun lah. Dah rindu kat sini boleh turun lah. Tengok ni. Tak perasan lah. Ada jalan sebenarnya tepi ni. Reken gua awak waiter ni. Macam mana boleh ke sini? Aik! Aik betul kita tak jumpa. Tak tahu tak jalan. Tak jalan lah. Ni boleh dah eh main event sorok-sorok ni. Ui, yang ni main goloso pun best eh. Acara gelonso. Okey lah, oh, ni baru kita mandi berjemaah. Basuh badan lu. Tadi esko macam-macam dah. Rindu lemas. Lemas ni patut. Ada. So okeylah. Awak-awak kita untuk video The Game Karpaki Multiplayer sampai di sini terlebih dahulu. Aku haraplah korang enjoy video ke ini. Dah macam-macam dah kita jumpa ni waiter. Aduh, memang lawak lah waiter. Jadi kita akan bertemu lagi di next video. Bye.